Ada isu lagi. Kalau saya tak dipilih, saya akan keluar parti. Ya. Dia berkata KJ sengaja nak lawan sebab dia nak cari jalan keluar daripada UMNO. Ya. Dua satu tu, yang satu lagi saya sengaja lawan sebab saya nak pecahkan undi untuk memastikan bahawa salah seorang lagi calon menang. Sebab tu saya last minute ada perundingan dengan seorang calon. Kalau dia menang, saya akan jadi Setiausaha Agong UMNO. Ya. Saya nak bagi tahu tuan-tuan, saya ni fighter. Takkan saya nak masuk tanding jawatan ni Presiden UMNO untuk kalah. Saya nak menang dengan tuan-tuan. Tak ada rundingan langsung. Tak ada rundingan. Ya? Tak akan saya masuk nak pecahkan undi tuan-tuan. Saya dah selesa dah gitu. Kalau tanding dengan Presiden, insyaAllah nak menang lah senang dengan Presiden. Ini saya buat. Saya masuk Presiden. Satu lagi tuan-tuan, dia kata saya nak bertanding. Lepas ni kalah, saya nak keluar daripada UMNO. Ada yang tanya saya apa perancangan saudara KJ kalau kalah dalam pemilihan UMNO. Tak, saya kalah sangat itu, tanya soalan itu. Ha? Saya jawab, tuan-tuan, saya dulu lepas Pak Lah turun. Ya, mereka kata saya naik senang sebab zaman Pak Lah. Tak betul. Saya naik masa Pak Lah dah turun. Saya naik zaman bila Pak Lah dah tak ada dah, tuan-tuan. Zaman yang sangat-sangat sukar bagi saya. Saya menang jawatan Ketua Pemuda UMNO Malaysia. Tetapi Dato' Najib pada masa itu dia masuk saya dalam peti ais. Dia tutup pintu. Ya? Saya tak ada apa-apa. Naib Ketua Pemuda saya, Dato' Razali Ibrahim, dia dilantik jadi Timbalan Menteri. Yang saya kalahkan itu Dato' Mukris dilantik jadi Timbalan Menteri. Tapi tak, saya tetap setia dengan UMNO dan Malaysia. Takkan kalah jawatan Presiden, tuan-tuan, saya nak pergi mana? Saya ada maruah, saya ada harga diri. Kalau saya lompat, tuan-tuan, mana saya nak letak muka saya? Kalau saya lompat nanti Pak Lah main, Pak Lah tampar saya nanti, tuan-tuan.